Ma. Ma, Cik B kat ni. Cik B nak beli PS5 boleh tak? Nak beli 5 biji. Buat apa nak 5? Tak, Cik B nak beli 5 sebab Cik B 3 nak giveaway. Satu untuk Cik B, satu untuk Eric. Apa yang asal? RM3,000. Cik B banyak, belilah. Tak apa, Cik B nak guna duit Mama. Cik B kan saya duri. Cik B kan kat setiasa tak sering Mama habiskan. Cik B dah kontrol Mama. Ma, 3 giveaway. Sebab Cik B dah janji dah dengan followers Cik B. Satu Twitter, satu TikTok, satu Instagram. Mana Cik B upload Mama tak tengok pun? Ada. Cik B nak upload dah ni. Cik B baru upload IG story. Boleh Mama tengok sekejap? Mama. Cik B dah nak bayar dah ni. Boleh tak, Ma? RM3,000 satu biji. Boleh ke? Cik B kelah, Cik B. Cik B banyak kau ni pada beli-beli benda emas. Masak Cik Mama banyak beli emas, Cik B? Tak nak emas. Cik B nak pergi bayar dah ni. Boleh, eh? Cik B guna kad sem punya kad dulu. Kad tu, kad kredit tu. Pakar je lah tu. Eh. Ma, kad sem tak ada lah. Apa dia tak ada? Kak Sam tak ada sekarang ni. Mana Kak Sam ni? Cik B seorang dalam kedai ni. Duduk situ. Tak nak gelap je lah. Cik B takut. Badai. Ma, mana? Cik B takut. Cik B takut tiba. Cik B kena pergi kari. Okey, duduk situ. Jangan tunjuk muka. Ma, sekejap cakap yang security ni. Apa? Halo, Kak. Ya. Ini Akak punya anak. Saya tidak kenal ini Akak punya anak. Tapi dia ni sendiri-sendiri jalan ni di mall sendiri-sendiri. Tiada orang jaga ni. Saya bawa balik, jagalah. Hey, you mah ambil aku kosian orang. Jangan, weh. Apa? Saya tidak faham apa Akak cakap. Saya tengok dia sendiri-sendiri. Kesian dia sendiri-sendiri. Saya jaga dulu. Saya bawa balik dulu. Hey. Nanti petang atau malam awak datang ambil, Akak. Hey, jangan, weh. Jangan buat macam tu. Anak orang, weh. Saya kesian tengok dia sendiri-sendiri jalan. Dia tak sendirilah. Ada orang tu situ-situ tengok dia tu, jaga dia. Atau kenapa mana Kak Sam ni? Tak jumpa pun. Nanti Mama kau dia. Mama tak sayang Cik B ke? Mama sayanglah Cik B anak Mama. Takkanlah dia orang tinggal Cik B. Cik B video call jap. Ma, Cik B kat sweeping mall tak ada orang ni. Nampak? Ni nak cakap ni. Security. Apa? Datuk Sri Bida, kita dalam program Trek Selebriti. Ah. It's a prank. Ya Allah. Oh, ya Allah. Kita orang gurau-gurau je tu. Eh, tak. Sekarang ni nak tanya apa perasaan Datuk bila Cik B hilang tadi? Ya? Risaulah. Saya nak call lah. Orang ada nak jaga duduk ke mana. Ha. Tadi percaya lah security tadi? Saya kata mana ada security lagu tu. Tidak apa, Akak. Saya bawa balik juga. Aduh. Okey, Datuk. Kita gurau-gurau je. Jangan marah. Ni kita tengah shoot ni. Ha. Okey. Thank you. Tak, Mama punya reaction macam tak kisah je. Mama lah. Macam tak kisah. Cik B tengah hilang ni, Mama. Mama, Cik B tengah hilang ni. Aduh. Rasanya dia lagi sayang Cak kot. Sebab saya rasa macam Mama mustahil kot Kak Sim tak ikut saya. Penat tau. Ini security. Saya ni jalan. Okeylah. Tak apalah. Tapi kita tengok Datuk Bida dia berjayalah prank lah. Cuma silapnya, dia baru bangun tidur. Jual. So, reaction dia tu, dia jadi tak kisah.